Saya juga ingin bagi contoh kepada Yang Berhormat. Kita bising-bising, tetapi tahu tak Yang Berhormat, kita punya rakyat Malaysia yang keluar negara berbelanja, kalau kita bandingkan pada tahun 2015, dia cuma lebih kurang 41 bilion. Tetapi 2016-17 dia telah meningkat hampir mencecah 46 bilion. Dia belanja di luar negara, keluar luar negara. Kalau kita tak, kalau ekonomi tak berjalan dengan baik dan bagus, saya rasa orang pun tak mampu nak pergi luar negara. Tetapi saya ambil maklum kepada Yang Berhormat,